Sementara itu, Premier Sarawak turut menerima kunjungan hormat daripada Acwa Power Syarikat Pelaburan Berpangkalan di Arab Saudi. Menurut Ketua Pegawai Operasi Petroleum Sarawak Berhad Petros, Dr. James Fu, Acwa Power berhasrat untuk melabur dalam industri amonia hijau di Sarawak. Beliau menambah perbincangan menarik telah dilakukan di antara Premier Sarawak, Sarawak Energy Berhad SEB, Petros, Perbadanan Kemajuan Ekonomi Sarawak SEDC serta agensi berkaitan. Okay, yeah, we just concluded a very interesting discussion with Acwa, which is a Saudi-based investment company looking to invest potential green ammonia hydrogen in Sarawak State. We had a good discussion with the Premier, state agencies, as well as SEB, Petros and SEDC. So we look forward to ongoing discussion to see whether or not investments into Sarawak can be made feasible. Thank you. Yeah. Sejurus lepas itu, Datuk Patimi Abang Zahari turut menerima kunjungan hormat daripada Huawei.